Mahkamah Tinggi Air Keruh hari ini diberitahu petisyen pilihan raya difailkan bekas calon Barisan Nasional BN Parlimen Masjid Tanah, Abdul Hakim Abdul Wahid bagi membatalkan keputusan PR15 di Parlimen itu adalah cacat dan mesti dibatalkan. Perkara itu dihujahkan Peguam Muhammad Faizi Cik Abu mewakili ahli Parlimen Masjid Tanah, Datuk Mas Ermi Yati Samsudin yang dinamakan sebagai responden dalam petisyen itu pada sebutan pengurusan kes itu hari ini. Muhammad Faizi dalam hujahan lisannya itu antara lain mengemukakan empat bantahan awal termasuk isu pemfailan petisyen berkaitan dakwaan rasuah wang dan jamuan dilakukan di luar masa ditetapkan Akta Kesalahan Pilihan Raya AKPR 1954. Katanya Seksyen 38-1 Akta itu menyatakan petisyen pilihan raya mesti dikemukakan dalam tempoh 21 hari selepas keputusan pilihan raya diwartakan, namun pengecualian bagi dakwaan perbuatan rasuah mengikut Seksyen 38-1-A yang boleh dikemukakan pada bila-bila masa dalam tempoh 28 hari selepas tarikh pembayaran atau berlakuan itu. Muhammad Faizi turut menghujahkan bahawa pempetisyen gagal memperincikan dakwaan bagaimana jamuan menghargai sukarelawan pilihan raya yang diadakan selepas tarikh pilihan raya berlangsung boleh mempengaruhi keputusan pilihan raya bagi parlimen itu. Katanya responden juga menghujahkan pempetisyen melakukan kesilapan kerana tidak menamakan pegawai pengurus pilihan raya dan pegawai Suruhanjaya Pilihan Raya SPR di dalam petisyen itu. Jadi dalam kes ini, petisyen kami berhujah bahawa petisyen hari ini difailkan lebih daripada tarikh 28 hari. Itu yang pertama. Yang kedua adalah berkaitan dengan appointment of lawyers. Baik. Sebagaimana kita sedia maklum, election law is very strict. Very strict and you must follow dia punya rules and regulation dia to the letter. Maksudnya mesti ikut. Tak boleh tidak. Jadi kaedah petisyen ni, kaedah-kaedah pemfailan petisyen memperuntukkan bahawa setiap lantikan mesti di stamp. Maksudnya setiap lantikan peguam yang mewakili petisyen mesti di stamp sebab dia ada payment of duties and everything. Jadi perkara ini tidak dilakukan dan kita berujar bahawa ini juga menyebabkan petisyen itu tidak sah dan defektif.